Inilah kayu dia. So first ni nama kita NKGG. Maksudnya GGTV tapi tak ada TV. Ni nama mak kita Halina ataupun Hazeline. Entahlah nama siapa ni. Ni GG Love. Besar eh. NK maksudnya Nur Khalida. NK. Korang boleh nampak kan? So sepatutnya kenapa ada rak ni semua? Ni ha ini jadinya kan. Semua benda ni saya akan letak barang eh guys. Atas sini, sini dan sini. Okay, jom kita letak barang. Tapi saya akan tunjuk barang ni apa eh. Okay, inilah barangnya. First kita ada globe. My family and I. Si kecil tu tengah-tengah tu kita. Let the snow begin. Ha tu dia. Ni si kecil tu kita. So cute. Notebook. Kuda. Cermata rainbow. Hey guys, can you see me with my telephone? Ni. Ha. Okay, jom kita mulakan. First kita nak start dengan ni. Dengan ubat ni. Jom. Okay, jom. Saya rasa letak sini. Sorry, saya memang letak eh. Okay, tak ke situ. Oh, macam ni. Okay. Betulkan ni dulu. Okay, macam tu. And perfect. Next, kita akan dengan nail polish. Pink. Tiba. Okay. Ni black. Hitam eh. Ni polish. So, saya rasa nak letak kat sini. S. Fit. Yeah. Putih dekat sini. Pink dekat sini. Next. Kita ada pick me pops. Dengan glue. Saya rasa letak kat sini lah. Okay. Ni macam mata kita. Beautiful. Eh, salah tempat. Ke betul? Oh, betul lah betul. Okay, betul lah. Entahlah. Okay, macam mata saya rasa kat sini. Oh, imut. Okay, gum pula. Astagfirullahaladzim. Tak mana nak pembaris ni. Ha, saya ada idea. First, letak ni kat sini. Dan letak gum. Lepas tu letak gum lagi. Tekan ni, tekan. Ambil. Dapat. Pandai. Okay, kita dapat. Oh, stapler. Stapler saya akan letak. Okay. Letak sini. Okay, saya tak tahu macam keluarkan. Tapi saya dah ada idea kot. Sekejap. First, kita akan tunjuk. Oh my god. Ish. Sabar. Ah, kenapa saya jatuh? Okay, guys. First, Allah keluarkan balik. Okay, first. Allah. Okay, letak sini. Oh, tu. Dia tu. So, dapat. Macam vending machine. Macam tu lah. Perfume, eh. Letak mana selalu? Letak sini, eh. Comel. Ni semua bagian makeup, kot. Ni last. Ni dekat sini, kot. Dekat tepi ni. Balik. Okay. Beautiful. Bantal. Tak kat sini. Eh, sini. Beautiful. Ah, ni. Untuk buku. So, saya akan letak di sini ya. Tak apa. Vending machine boleh guna lagi sebab vending machine boleh guna lagi ya, guys. Ih! Oh, okay, dah.
letak ni. Oh, korang tahu tak apa maksud dia kepala ni saya simpan? So, jap. Kita akan tunjuk dengan straw kita akan guna. So, macam ni guna dia. First, ambil ni. Letak ni. Kat sini. Oops. Macam tu main dia. Tembak ke arah awak. Okay, tu lah maksud dia. Next. Okay. Rasa letak. Okay, mini. Oh, Allah. Okay. Letak kat sini je kot. Kat sini. Cute little place. Sikit ni sebenarnya banyak. Tapi saya guna untuk sekolah. Sebab hari Ahad saya akan sekolah, guys. Eh, terbalik. Biar je lah macam ni. Kan? Kemetsu atsa ikan. Ni chop. Letak dekat sini lah. Good. Notebook. Eh, salah tempat. There we go. Cantik. Ada kat sini. Oh, ni untuk duduk shilling sebenarnya. Dan bateri paling kecil dulu ni lah. Oh, so cute. Saya letak kat situ je. So cute. Kecil sangat. Dan ni last kali. Okay, dah siap. Nak ready nak tengok. Ready nak tengok. Betul eh? Tada. Atas bawah kita sudah siap. Kuda. Pelik kan kita lukis dulu lah kecil. Still have it. Okay, bye guys. Itu saja untuk hari ini. Don't forget to subscribe, like, share dan apa? Comment. Okay, bye. Don't forget to love. Tiba. Mana ada apa? YouTube I love. Okay, bye. Wek. Wek. Meow, meow. Tiba. Tiba love.